Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Jamaah sekalian, pemirsa PIB TV rahimani wa rahimakumullah. Kita akan melanjutkan serial Mutiara Kisah Para Penuntut Ilmu. Ada kisah yang ketiga. Kita akan meneladani kisah dari ulama besar, yaitu Ibnu Jauzi. Ibnu Jauzi nama lengkapnya adalah Jamaluddin Abdurrahman bin Ali bin Muhammad. Beliau lahir di Baghdad pada tahun 508 Hijriah. Penyandaran nama Ibnu Jauzi adalah penyandaran nama yang sudah dipakai oleh ayah beliau dan juga kakek beliau. Karena hanya di rumah beliau lah satu-satunya rumah yang terdapat pohon pala. Dan pohon pala itu di dalam bahasa Arab disebut dengan Az-Zawzah. Az-Zawzah. Maka karena adanya pohon pala yang dalam bahasa Arab disebut Az-Zawzah tadi, maka beliau dan juga keluarga beliau dijuluki dengan Ibnu Jauzi. Jamaah sekalian, rahimani wa rahimakumullah, Ibnu Jauzi sejak kecil sudah komitmen terhadap ilmu. Beliau merupakan seorang anak yatim piatu yang orang tuanya meninggal tatkala beliau berusia sekitar 3 tahun. Yang kemudian pengasuhan beralih kepada bibi beliau, seorang wanita yang solihah. Sejak kecil beliau sangat-sangat semangat dalam menuntut ilmu. Bahkan di usia 13 tahun beliau sudah memiliki sebuah karya yang bagus dan layak dibaca oleh kaum muslimin pada waktu itu. Beliau juga bercerita tatkala perjalanan beliau menuntut ilmu, beliau berbekal roti kering. Ya, berbekal roti kering yang nantinya ketika beliau lapar, beliau akan mencari sungai. Roti itu saking keringnya, saking kerasnya, untuk bisa dimakan harus dicelupkan ke dalam air sungai tersebut. Maka beliau celupkan roti itu ke dalam air sungai, kemudian beliau makan setelah roti itu melembek. Dan beliau meminum juga dari air sungai tersebut. Itulah salah satu pengorbanan beliau tatkala beliau menuntut ilmu. Diceritakan juga beliau tatkala beliau di rumah dan teman-teman beliau berkunjung, ya, tidaklah beliau beraktivitas kecuali yang berkaitan dengan keilmuan. Tatkala teman-teman beliau berkunjung di rumah beliau, maka sambil diskusi, sambil ngobrol, beliau meraut pensil beliau. Beliau menata kertas-kertas beliau memotong kertas-kertas yang akan digunakan untuk menulis hadis-hadis yang telah beliau hafalkan. Begitulah kehidupan Ibnu Jauzi tatkala beliau masih kecil. Maka tidak heran ketika dikatakan teman Ibnu Jauzi yang paling dekat adalah kitab, adalah buku. Dan ulama mengatakan khairu jalisin fi zamani kitabun, sebaik-baik teman duduk di masa ini adalah buku. Karena buku yang dibaca, dipelajari nantinya akan menjadikan kita orang-orang yang berilmu dan bermanfaat untuk orang banyak, sebagaimana Ibnu Jauzi. Beliau juga mengatakan dalam sebuah perkataan yang sangat indah, beliau katakan ta'amaltu ajaban, aku pernah merenung dan begitu takjub. Anna kulla syai'in nafisun khatirun yatulu tarikuhu. Sesungguhnya sesuatu yang berharga, sesuatu yang penting pasti akan membutuhkan waktu yang lama untuk mendapatkannya. Wa yaksuru fit ta'bi, dan juga akan banyak mendapatkan keletihan. Fa innal ilma, dan ilmu kana asraful asya', adalah sesuatu yang paling berharga, sesuatu yang paling mulia.
lam yuhsal, kata beliau, dia akan pernah didapatkan ilmu itu illa bita'bi, kecuali dengan susah payah, dengan keletihan, wasuhri, begadang malam, watikrari, dengan mengulang-ulang ilmu tersebut, muraja'ah, wahajara lilazati warrohati, dan bahkan harus meninggalkan segala bentuk atau berbagai bentuk kenikmatan, dan juga merelakan waktu istirahatnya untuk menuntut ilmu. Dikisahkan Imam Ibnu Jauzi, beliau pernah berkata kepada cucunya, beliau mengatakan, wahai cucuku, melalui jari-jariku ini aku telah berhasil menulis sebanyak 2000 jilid buku. Dan dengan dakwahku aku berhasil mentaubatkan sekitar 100.000 orang dan menjadikan sekitar 20.000 orang masuk ke dalam agama Islam, menjadi mu'alaf. Subhanallah. Luar biasa Ibnu Jauzi, dengan dakwah beliau, dengan keilmuan beliau, 2000 jilid buku beliau tulis, 100.000 orang berhasil beliau jadikan bertaubat, dan 20.000 orang beliau ajak untuk masuk ke dalam agama Islam. Ibnu Jauzi hidup sekitar 90 tahun lamanya, ya. Dan tatkala beliau wafat, dikisahkan beliau itu tadi berhasil menulis sebanyak 2000 judul buku, ya, 2000 jilid buku dengan 500 judul, ya, mohon maaf, sebanyak 500 judul buku yang keseluruhannya ketika dijumlah ada 2000 jilid buku. Ibnu Mawardi mengatakan jika dihitung dari umur beliau 90 tahun yang dikonversikan dengan karya beliau, setidaknya dalam satu hari beliau mampu menulis sebanyak 9 judul buku dalam satu hari. Subhanallah. Dan yang luar biasanya lagi, ya, ketika beliau wafat, sebelum beliau wafat itu orang-orang tahu bahwasannya bekas sisa rautan pensil beliau itu menggunung begitu banyaknya, sangat banyaknya, karena begitu seringnya dan begitu banyaknya pensil yang beliau raut untuk menulis hadis-hadis selama beliau hidup. Saking banyaknya, orang-orang mengatakan, menyarankan kepada beliau agar rautan pensil ini nantinya ketika beliau wafat, maka digunakan untuk memanaskan air yang akan digunakan untuk memandikan beliau. Dan benar, tatkala beliau wafat, maka rautan pensil yang selama ini beliau gunakan pensilnya untuk menulis ilmu-ilmu yang beliau bukukan dalam kitab-kitab beliau, itu digunakan untuk merebus air, memanaskan air yang akan digunakan untuk memandikan beliau tatkala beliau wafat. Dan subhanallah, itu semua cukup, bahkan tersisa masih banyak. Dapat dibayangkan betapa banyaknya rautan pensil itu, yang bahkan untuk merebus air itu cukup dan tersisa. Itulah Ibnu Jauzi, luar biasanya beliau. Hidup beliau untuk ilmu, teman beliau adalah buku, dan bahkan tatkala beliau wafat, air rebusan untuk memandikan jenazah beliau juga dihadirkan dari bahan rautan pensil beliau yang beliau gunakan untuk menulis kitab-kitab selama beliau hidup. Ibnu Jauzi rahimahullah. Jamaah sekalian pemirsa PIBTV rahimahullah, itu tadi telah kita simak bersama kisah Ibnu Jauzi rahimahullah, dengan keteladanan beliau, kealiman beliau, semangatnya beliau dalam menuntut ilmu. Semoga bisa menjadi inspirasi untuk kita, keluarga kita, dan anak-anak kita untuk meneladani beliau, Ibnu Jauzi rahimahullah. Nantikan serial selanjutnya dalam serial Mutiara Kisah Para Penuntut Ilmu pada video yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.